Selamat lemai serta merita baik basah ngagai kita semua. Begulai ngaku Mitu Malum Bil, Bablitinu Kasiban 10 Oktober 2021. Berita malam tu dipun kengau perintah setuju membenarkan rakyat Malaysia kuda genap menerima tucuk vaksin berjalan di luar negeri serta nak ibu minta permit dari polis Diraja Malaysia PDRM berengkas 11 Oktober 2021. Tajak pihak Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob nangkan rakyat anak muda terunda-runda engau penendur atur kuda digagaknya. Saya tahu kebenaran rentas negeri dibenarkan ramai yang ingin pulang ke kampung bertemu ibu bapa. Ibu bapa. Tetapi kitalah yang bertanggungjawab untuk menjaga keselamatan keluarga kita di kampung. Jadi kawalan kendiri perlu dilaksanakan. Sebagai contoh, yang pertamanya, sebagai contoh, kalau kita mempunyai simptom demam sesama, batuk dan sebagainya, adalah lebih baik kita menangguhkan dulu kepulangan bertemu keluarga. Yang kedua, syarat utama untuk kebenaran merentas negeri ini adalah kepada mereka yang mempunyai dua dos vaksin. Mereka yang tidak mempunyai dua dos vaksin ataupun yang langsung tidak mengambil vaksin tidak dibenarkan. Menteri Besar masuk ke perkaranya ngagai awam pemberita khas lemai tadi. Ia nyemetak madah atur ngemendar ke pejalai ngilah negeri itu nak nyengkau mesita atau kendur ke bendua beratur minda bertagang PKPD. Ko ia perintah megah setuju ngemendar ke rakyat Malaysia berjalai rawan ke menua luar serta nanda ibu ngena My Travel Pass OPS Immigration Malaysia JIM. Walaupun kita membenarkan rakyat kita bebas keluar negara dengan syarat dua dos vaksin, tetapi apabila mereka pulang ke tanah air, mereka perlu menjalani kuarantin seperti yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Setakat yang kita putuskan sekarang ini, masih lagi 14 hari jikalau pergi melancung dan sebagainya. Berita udah tu. Pengerami ngintu hari pengadar Tuai Pemegai Menua TYT Negeri Sarawak ke-85 disambung ke pengawak serumpuk ngirup teh berdewan santapan kunsian Negeri Sarawak sehari itu tadi. Pengawaknya diricah kengau pengawak mandang ke tanda kontemporari Pupu Bansa kengelai pemayu adat kebisik bak Sarawak serta diperindang raban artis hari kunsil seni Sarawak ngau mandang ke kuaya nebia hari prodigi. Bak pengeraminya, TYT Negeri Sarawak Tun Pehin Seri Abdul Taib Mahmud ngau bini ya toh Puan Ragat Kurdi Taib belak bisi nyuak ke pemerik sepenyampau RM240,000 ngagai 12 institution pengintu pendiau hari upis pengintu pendiau Negeri Sarawak dikenat sidak ngatur program berkawal. Antara sidak kebisi nerima pemerik sepenyampau RM30,000 tu, ianya kaban kunsil temuai Rumah Seri Kenangan Kuching ngau kaban kunsil temuai Rumah Seri Kenangan Sibu. Nangkan kenyak, kaban kunsil temuai palang pemulai pemanah ulah Semarahan, kaban kunsil temuai Sekolah Tunas Bakti Kuching, kaban kunsil temuai Sekolah Tunas Bakti Miri, kaban kunsil temuai Taman Seri Puteri Kuching, kaban kunsil temuai Rumah Kanak-kanak Dato' Haji Bahabul Seri Aman, kaban kunsil temuai Rumah Kanak-kanak Tok Puan Hajah Norkiah Kuching, kaban kunsil temuai Desa Bina Diri Kuching, ngau bengkel Seri Sarawak belan nerima pemerik sepenyampau RM20,000. Udahnya Asrama Akhlak Lelaki Kuching serta Asrama Akhlak Perempuan Kuching belah nerima pemberik RM10,000. Belah besi datai Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Dr. Abang Durrahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngau Menteri Muda Pelajar Sains ngau Pansiat Dr. Anwar Rapai. Terus nampung isi berita. Pengawak ngatur lari lumbak menua HSN dan senutuk ngejuluk menua ngagak Malaysia nyari sebuah menua lumbak ko Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Dr. Abang Durrahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Kenuk ko Kepala Menteri, HNN patut diatur nintiang tahun dikenak nempak mayu hagi Olimpian bakar Datuk Pandalela Rinong ngau Datuk Muhammad Azizul Hasni Awang. Ia madah munyinya nengah teks jako ia ke dibaca Menteri Penyembiak Ngau Lumbak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah yang berjadi ke HSN 2021 di Kuching sehari itu tadi. Kita juga harus berusaha keras untuk memastikan lebih ramai lagi pelapis Paralimpian seperti pemenang pingat emas bukan oleh Paralimpik Jepun 2020 seperti saudara Boni Bunya Agustin dan juga pemenang pingat perak Paralimpik Jepun
Jong Yi Ki yang berasal dari pada Sarawak. Kedua-dua mereka ini juga adalah penerima pingat untuk tahun ini. Pencapaian pingat emas dan perak ini seharusnya menjadi kebanggaan semua rakyat Malaysia, khususnya rakyat negeri Sarawak. Sarawak telah berjaya melahirkan atlet pingat emas Paralimpik Jepun, dan pencapaian ini hendaklah diteruskan bagi meninggikan martabat anak Sarawak di pesada dunia. Kepala Menteri Megak Merik Puji Ngau Pengangga Ati ngagai Komiti Besai Pengerami Ari Lumbak Menua Renggat Negeri Sarawak ti Betuai ke Iampu. Nya Alai Datuk Seri Abdul Karim Madah, programnya udah diatur sertai bak selampur menua Malaysia nyengkaun bak upis Duta Malaysia di serata menua. Keno koya, upis Menteri Nembiak ngelumbak KBS nengah upis Nembiak ngelumbak guna atur kebebida ngerami hari lumbak menua serat tu ianya cara hybrid ngah berpedak tubuh aja laban menua agi dikerugak pengerekai COVID-19. Terus nampung isi berita. Pemujur pengawak kudah digagak Sekretari Besar Serakup Bini-Bini Menteri Sarawak Sabati, Dato' Dr. Zaliha Kristin Abdullah, berpengawak pengasian terima basa hari Perintah Negeri. Tu berduduk Arya kudah diberi anugerah pangkat basa Negeri Sarawak Penglima Darjah Kebesaran Sarawak Kemai Gelaran Datuk nyerumba hari pengada ke-85 TYT Negeri Sarawak Tun Pehin Seri Abdul Tahin Mahmud kemari. Dato' Dr. Zaliha berengkah dipadunya di Sekretari Besai Sabati bak 2016 serta regas berjalan ke Mayu Program Pengasih. Antara pangkat basa negeri kekala diterima ia nyengkaun pangkat Bintang Kenyalang PBK 2016 ngau Johan Bintang Kenyalang JBK 2020. Operation cari lamat 5 ikut tudah sidak kekaram ngena bot bag kandang tasik urun 2 batu nautika barat laut Pulau Satang kenyau 8 hari kudah disambung baru sehari tu tadi. Antara agensi kenyawa pengawat tu ianya unit pengelikuan ngau penderit adat negeri UKPN Sarawak, Indo Upis Polis Pelilih IPD Lunduk serta Balai Bomba ngau Penyah Penusah Lunduk. Operation cari lamat berengkah pukul 9 pagi, pengudahan terima berita pasal kelaik baru pasal bot karam bisa ditemu bak kandang tasik. Tajak pihak nak pukul 4 lemai tadi, operationnya agi bedau tertemu ke sebarang kelaik ari bot ke karam. Okay, jam lebih kurang lah 09.06 awal tadi kami orang ada terima maklumat daripada FM Sematan lah. Kata ada jumpa objek terapung di saki mayat lah, bukan kita kata mayat lah. So lepas dia kami orang terus buat tim tu, kami orang terus bergegas ke tempat yang dinyatakan. Dan kita pun daripada pagi tadi ni sampailah masa tu pun tiada jumpa apa-apa lah. Pemakluman semua, saya boleh katakan kita tiada jumpa apa-apa lah setakat tu. So, harap kalau ada apa-apa lagi maklumat, kita sampaikan segera kepada balai polis yang berdekatan lah. Nanti kita tengok apa tindakan kita boleh ambil. Pada Sarawak Coast Guard, kita dapat maklumat seawal jam 9.20 minit. Tetapi kami sudah buat undaan dari pukul 9 pagi. Selepas tiba di Tanjung Datuk, lokasi yang dikabarkan ataupun dispekulasikan terdapat satu penemuan, kami tidak menjumpai apa-apa barang bukti lah. Jadi mohon untuk tidak membuat sebarang spekulasi supaya kita boleh buat bekerja-kerja pencarian. Dan arahan yang diberikan pada pagi tadi pun daripada APMM untuk membantu operasi tersebut. Sepanjang pencarian mangsa bot karam, kita telah membuat tinjauan lah. Kawasan talang-talang besar dan talang-talang kecil termasuk di kawasan selatan. Jadi sebanyak pencarian tidak ada tanda-tanda lah menunjukkan mangsa dijumpai. Jadi dalam keadaan laut yang agak bergelora lah, jadi kita tetap juga menguruskan pencarian. Jadi sehingga kini pencarian tersebut kita apa nama? Belum ada tanda-tanda lagi lah. Dikenang ujung ke berita, di Sibu sepenyampau RM50,000 agi belanja hari upis entali air Sibu JPS dikenang agak jelatung kayu di Sungai Rongan Durin. Kenuk ke Chairman Parti Saati Rakyat Sarawak SUPP Pampang Dudong, kemegak Sapit Chairman Kunci Pelilih Menua Pesisir Sibu MDLBS, Konselor Wong Ching Yong, jelatuhnya patut dikemana laban udah repuk ngau uli yang ngundang penusah ndak disadang. This
old jetty was built in 1980s, in the 80s. So it's about 30 years old already. And a lot of the area needs repair. I'm happy that the DID allocated $50,000 to repair the first half, the frontage of the jetty. And hopefully next year, they can give us another $50,000. Mayan nerang agai ukas ti pengudah meresa jelatuangnya kemari, wong madah perengka gunanya berguna amat ngagai peranak ba menuanya, enti dekat undur kesibu lebih agi maya musim landas. Nak kau terdulu bulletin ukas siban begulain waku metu malombil ngau bala kru bulletin. Berita kesili agi tu dipedak dengan semua laman media ukas, nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe ukas channel di YouTube. Dikenang ujung ke bulletin ukas tu, pesan ujung mensia mayo ari sapit kepala menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas, kita nyaga diri jaga Sarawak into Sarawak. I would strongly advise those planning to return to their villages and longhouses in the interior to take strictest precaution in doing so, because we have noticed a lot of the cases in the interior is being imported from the urban area. So when you go back, please take care. We hope do your testing using COVID-19 safety kit. I'm sure everybody is doing it already here, including myself this afternoon. This is the least you can do to protect our grandpa, grandma, parents, aunties and uncles, the young one from the COVID-19. Use your mask, use your face mask, observe the physical distancing, avoid close conversation and do not gather in a group to socialize while others when you have arrived in your place, and avoid social gatherings.